Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum ataupun sambil-sambil kita menunggu kemasukan sahabat-sahabat ke dalam live yang kita buat, mari kita bersama-sama berselawat ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha. Allahumma salli ala Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها. اللهم صل على محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala sayyidi rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. InsyaAllah pada pagi yang berbahagia ini kita menyambung kembali muzakarah kitab At-Taqdirat As-Sadidah dalam syarat-syarat sah jamaah. Jadi minta tolong share kita punya live ini supaya lebih ramai yang akan dapat manfaat daripada syarahan ini, insyaAllah. Jadi syurutu salatil jamaah, syarat-syarat sah salat jamaah. Sittatun, ada enam. Sawa'un akana fil masjidi am kharijah. Sama ada adalah kedua-duanya, iaitu imam dan makmum dalam masjid ataupun kharijah ataupun luar masjid. Jadi enam syarat ini berkongsi dalam dua situasi, sama ada imam dan makmum dua-dua duduk dalam masjid ataupun dua-dua di luar masjid, semain di padang ataupun di sekolah ataupun di musalla ataupun di ribat dan sebagainya. Ada enam syarat. Yang pertama, al-awwalu alla yataqaddama al-ma'mumu ala imam ala imamhi fil mawqif. Yang pertama, hendaklah tidak mendahului oleh makmum ke atas imamnya pada segi tempat berdiri. Fa in kana al-ma'mum qa'iman fala yataqaddamu bi'aqibihi ala imamih. Ada berbezalah, berbeza ikut situasi. Kalau makmum berdiri, nah imam pun berdiri, maka untuk dikatakan makmum itu tidak mendahului imam, mesti aqib, iaitu tempat aqib, iaitu buku lali, iaitu tumit-tumit. Yang mana pada tumit itulah makmum ataupun kita, bila kita berdiri, kita mengimbangi ataupun menguatkan badan kita daripada tumbang. Jadi kalau berdiri, mesti aqib, iaitu tumit makmum belakang daripada tumit imam. Belakang daripada tumit imam. Wa in kana jalisan fala yataqaddamu bi alyatayh. Kalau makmum duduk, tak, maka tempat iktimadnya ialah dua papan punggung. Jadi dua papan punggung makmum tidak boleh mendahului tumit imam. Ataupun kalau imam duduk juga, makmum imam duduk, duduk semayang duduk, maka papan punggung makmum tidak boleh mendahului, tak boleh lebih kehadapan daripada papan punggung imam. Wa in kana mutaji'an fala yataqaddamu bi jambih. Kalau sembahyang dalam keadaan irtija', irtija' ni dalam keadaan apa? Mengiring. Maka kita ambil iktibar dengan jamb, lambung. Tak, jadi lambung makmum tidak boleh mendahului tumit imam. Kalau dua-dua sembahyang mengiring, maka lambung makmum tidak boleh mendahului lambung untuk imam. Wa in kana mustalqiyan fala yataqaddamu bi ra'si. Kalau mustalqiyan, mustalqiyan ni sembahyang gini. Terlentang gini. Tak, kaki ke depan, terlentang. Tu depan tu kiblat. Maka ketika itu kita sebut kepala makmum tidak boleh mendahului tumit imam. Ataupun kalau imam itu semayang menentang juga, terlentang juga,
Ya, maka kepala makmum tidak boleh mendahului kepala tok imam. Ah, gitu cerita dia. والضابط في ذلك الا يتقدم المأموم بجميع ما اعتمد عليه على جزء مما اعتمد عليه الامام في قيام او غيره. Ini ضابط. ضابط bagi apa? Bagi tidak mendahului oleh makmum akan imam pada sudut mauqif. ضابطnya apa? Makmum tidak mendahului seluruh dengan seluruh anggota yang dengan anggota itu dia beriktimad di atasnya ke atas sebahagian daripada anggota yang mana anggota itu diiktimad oleh imam fi qiyamin ataupun ghairih, dalam berdiri ataupun selain daripada berdiri. Kena faham elok. Jadi sekarang ni saya sebut apa? Alla yataqaddama al-ma'mum bi jami'i ma'tamada 'alayhi ala juz'in mimma'tamada 'alayhi al-imamu fi qiyamin aw ghairih. Jadi kalau sembahyang berjemaah ni tapak kaki imam, ni tapak kaki makmum. Tak, yang tak boleh lagu ni. Ni tapak kaki imam, ni tapak kaki makmum. Yang tidak boleh lagu ni. Faham tak? Naam, tapak kaki makmum mendahului seluruh seluruh kaki makmum, seluruh akid makmum, seluruh apa nama? Tumik makmum mendahului sebahagian daripada sebahagian daripada apa? Sebahagian daripada tempat yang diiktimad oleh imam. Jadi gini, kalau makmum tu semayang lagu ni ataupun lagu ni, tak, maka tidak sah. Sebab ketika itu apa? Makmum telah mendahului dengan seluruh tempat yang diiktimad padanya, iaitu pada akib. Dia mendahului seluruh berjami'i ma'tamada alaih ala juz'in, ke atas sebahagian daripada tempat yang diiktimad oleh imam. Ketika itu tidak sah. Boleh? Qaid berjami'i itu pada dhabit tu didatangkan nak beritahu apa? Nak beritahu kalau makmum sembahyang dia ada dua kaki, maka dia berdirilah. Tempat iktimadnya tumik belah kanan, tumik belah kiri. Ini tumik imam. Okey, kaki kanan makmum gini. Tapi kaki kiri makmum masih di belakang tumik tu imam. Maka ketika itu sembahyang masih sah. Jemaah masih sah. Sebab apa? Sebab makmum sekalipun mendahului imam dengan kaki kanan, tapi masih ada juzuk yang tempat yang beriktimad padanya, itu akib dia tu, di belakang tumik imam. Nak batal mesti kedua-dua kaki makmum itu, tumik makmum itu di hadapan, iaitu mendahului tumik tu imam. Begitu. Kalau satu saja tak batal lagi. Sebab apa? Sebab saya sebut bijami imam tamada alaih. Jadi yang diiktimad oleh makmum dua tumik. Kalau mendahului satu tumit, ni kaki tu imam, ni kaki makmum satu. Kaki makmum satu lagi duduk belakang ni. Sah lagi semayang jemaah tersebut. Naam. Nah, pakat share tuan-tuan. InsyaAllah. Wal afdalu lidzakari, yang lebih afdal bagi lelaki bila semayang berjemaah. Tak. Anta ta'akhara asabi'uhu an aqibil imam ta'akhuran yasiran. Bihaithu takhruju an muhadhatihi wa la yazidu ma bainahuma akthara min thalathati azru'in. Yang lebih afdal bagi lelaki ialah asabi', iaitu jari jemari kaki makmum belakang sikit daripada apa? Daripada tumit tu imam. Sekira-kira apa? Sekira-kira terkeluar daripada muhadhah, bertentangan. Dan jangan lebih daripada kadar 3 hasta. Beginilah. Ni makmum, ni imam. Makmum gini. Ha tu. Ada tumik makmum ni belakang sikit je daripada tumik imam. Kelas semayang berdua. Faham tak? Naam, jangan semayang gini, oh, jauh. Lebih daripada 3 hasta boleh membatalkan pahala jemaah. Faham tak? Nah, jadi secara semayanglah ke mana? Kalau ini imam, makmum duduk belakang ni sikit je, belakang sikit je. Mana tumik makmum belakang sedikit sahaja daripada tumit imam.
Sekira-kira tidak nampak bertentangan betul sebelah menyebelah. Jadi sikit je lah belakang tu, sikit sangat je. Kalau tumit tu dah duduk belakang, tumit tu memang dah comel, dah molek dah. Dan jangan kita terlalu jauh sampai lebih 3 hasta. Ya, tumit kita tu jarak dengan tumit tu imam tu lebih 3 hasta. Maka ketika itu boleh membatalkan pahala jemaah lah. Faham tu? Naam. Kaifiyatul wuquf li salatil jamaah. Kaifiyat berdiri untuk solat jemaah. Ini kalau sembahyang ramai lah. Perempuan ada, laki ada, khunsa ada, budak kecil ada. Lagu mana nak buat? An yaqifa adh-dhakaru an yaminil imam. Yang pertamanya adh-dhakar, iaitu lelaki duduk sebelah tu imam, belah kanan tu imam. Ni mak imam, ni makmum. Tumit makmum belakang sikit saja daripada tumit imam. Faham tak begini? Fa idza jaa akharu fa an yasari. Bila datang orang kedua, contoh nama orang kedua Zaid. Zaid datang duduk mana? Duduk tepi ni. Duduk belah kiri. Yang duduk belah kiri. Faham tak? Yang duduk belakang duduk belah kiri. Tapi orang kita dia mungkin tak belajar. Ni Zaid, ni Tok Imam, seorang mari duduk sini. Bila ada seorang lagi lambat, dia mari duduk belakang terus. Kemudian orang kanan undur ke belakang. Yang tu salah. Yang tepatnya ni imam, ni makmum. Bila datang seorang lagi lelaki, duduk belah kiri. Belah kiri Tok Imam. Kemudian lagu mana summa taqaddama al-imamu aw yata'akharani wa huwa afdal. Kemudian imam pergi ke depan. Bergerak ke depan. Lepas imam bergerak ke depan, makmum tadi lagu ni kan? Kanan kiri. Maka rapatkan. Biar center duduk di belakang tu tu imam. Faham tak? Ha tu. Jadi tu imam ke depan. Ataupun yang lebih afdal lah, makmum mundur ke belakang. Tu imam stay sebab dia ketua. Ha, bila ketua ni tak payah banyak bergerak, arah je. Ha tak? Yang kena bergerak ni majikan. Kuli. Jadi makmum ni kira orang kedua lah. Tabi' pengikut. Maka dia mundur satu, dua, tiga. Lepas tu rapat. Ha, betul-betul center di belakang tu, tu imam. Begitu. Yang tu yang lebih afdal. Yang bergerak tu makmum, itu yang lebih afdalu. Faham tak? Ha, naam. Wa yaqifu khalfal imam ar-rijal summa as-sibyan summa al-khunasa summa khunasa summa an-nisa. Kemudian ini lelaki, saf kedua saf pertama apa tu? Ni tu imam, saf pertama lelaki. Belakang lelaki ialah budak kecil lelaki. Ha. Kemudian belakang budak kecil lelaki kita sebut apa? Tu kena faham dululah. Ni imam. Ni saf pertama. Saf pertama lelaki yang dah balik. Kalau dah penuh, bawalah saf ketiga apa nama? Budak kecil lelaki yang dah yang budak kecil lelaki yang belum balik lah. Okay, anda kata saf pertama tu tak dipenuhi. Ada ruang kosong. Tiga tempat kosong. Maka budak kecil yang belum balik tu masuk sekali ke depan. Faham tak? Jadi dalam kitab ni susun bila situasinya apa? Penuh. Saf pertama penuh dengan lelaki, maka saf kedua pula dipenuhi oleh budak kecil. Thumal khunasa, kemudian khunsa. Khunsa ni pada saf ketiga, belakang sibian, belakang budak kecil, sekalipun penuh, sekalipun saf budak kecil tu tak penuh. Khunsa sudah duduk di belakang. Kemudian saf seterusnya, belakang khunsa ni an-nisa. Belakang khunsa an-nisa. Sekalipun saf khunsa masih belum dipenuhi. Ha, belakang sekali an-nisa. Faham tak? Wa taqifu imamatun niswah wasatahunna. Ini kalau sembahyang berjemaah sesama wanita. Tok imam wanita duduk di tengah-tengah. Tak? Tapi duduk depan sikit lah. Dia tak depan macam lelaki. Lelaki depan sungguh tak? Tapi perempuan, satu saf panjang. Imam duduk tengah dan depan sedikit sahaja daripada makmum-makmum yang lain. Makmum-makmum wanita yang lain. Nah. Wa kadhalika imamun uratil busara'i fi ghairi zulmah. Begitu juga kalau imam yang telanjang. Ini masalah apa ni? Ini masalah bukan imam sajalah tu, telanjang. Ini masalah kalau jemaah tu pakat tak ada baju belaka. Seluar tak ada, baju tak ada, pakat telanjang belaka lah. Dan masing-masing tu busara boleh melihat. Ha? Sembahyang tu pula sembahyang Zuhur pada waktu yang terang lah. Waktu siang. Fi ghairi zulmah.
Maka ketika itu apa? Buat sebaris. 100 orang yang pakai telanjang tak ada baju tu sebaris. Tok Imam duduk tengah, Tok Imam depan sikit je. Yang depan banyak. Depan banyak seronok makmum tengok. Itu besar ni lagu ni makmum apa tu. Bentuknya Tok Imam punya. Dah jadi mikir benda lain nanti. Faham tu? Tapi kalau masing-masing 100 orang jemaah tu sekali dengan Tok Imam tu dalam waktu gelap. Maghrib Isyak ke. Atau masing-masing buta. Tak, maka imam betul-betul duduk di hadapan lah. Macam sembahyang yang biasa kita buat. Nah, selesai. Kemudian Syekh Al-Musannif mendatangkan masalah masalatul jar. Masalah jar ay masalatul sahbi. Masalah menarik makmum di hadapan untuk menolong sembahyang di belakang. Baca sikit. Wahia idha lam yajid al-musalli sa'atan fi saffin sunna lahul jarru as-sahbu bi khamsati syurut. جمعها بعضهم في بيت فقال لقد سن جرء الحر من صف عدة يرى الوفق فعلا في قيام قد حرم. Okay. Jadi masalah jar ialah seorang pemuda, kita sebutlah namanya Muhammad, datang nak sembahyang. Tak, datang nak sembahyang, saf pertama tu penuh, tidak ada ruang kosong dia nak masuk. Boleh, kalau ada ruang kosong dalam saf pertama, dia masuklah. Sembahyang dalam saf pertama. Boleh. Sekarang ni, saf pertama penuh. Saf kedua tak ada orang lain, dia seorang je. Tak. Maka, kita sebut makruh sembahyang seorang diri di belakang. Makruh, kita sembahyang seorang diri dalam satu saf. Jadi, disunatkan kat sini, dia, iaitu Muhammad ni, tarik orang depan, sembahyang sekali dengan dia di belakang. Tak, sunat. Tapi dengan 5 syarat. Gugur syarat ni maka tidak disunatkan. Wahahiyya mansuratun. Nombor satu. Ayyakunal majruru hurra. Orang yang nak kita tarik tu, yang nak Muhammad tarik tu mesti merdeka, bukan hamba. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, ayyakuna adadus safil majruri minhu akthara minasnain. Saf yang pertama tu, orangnya lebih daripada 2 orang. Nak 5 orang, 10 orang, 100 orang. Maka boleh ditarik seorang untuk sembahyang dengan Muhammad di belakang. Tak. Tapi kalau saf yang pertama tu ruangnya sempit. Muat 2 orang aje. Tok Imam depan, lepas tu belakang Tok Imam ada 2 orang. Kita mari-mari tak ada ruang dah nak masuk saf pertama sebab sempit, ada 2 orang aje. Kalau kita tarik seorang ke belakang, dah akan jadi kelakarlah. Saf pertama tu pula akan jadi seorang. Tak. Kita tarik kesnya apa? Tak nak sembahyang seorang. Jadi kita tarik seorang ke belakang. Bila tarik seorang, saf pertama pula jadi seorang aje. Jadi tak jadi lagu tu. Mana mahunya? Boleh? Nah, naam. Jadi mesti saf kedua tu lebih daripada 2 orang lah, 3-4 orang. Yang ketiga, an yudhanna muwafaqatul majrur atau muwafaqatul majrur. Hendaklah disangka dengan sangkaan yang kuat. Dhan ni 51-99%. Disangka al-majrur, orang yang ditarik tu akan muwafaqah dengan orang yang menarik. Jadi kalau kita nak tarik orang, mesti kita tahu. Tak. Orang yang aku tarik ni reti bab hukum. Sekira-kira kalau aku tarik, dia akan undur ke belakang. Nak membantu aku supaya aku sembahyang berdua di belakang. Kalau orang tu orang jahil atau orang yang kita tak kenal, tak. Yang kita tidak zon, dia akan muafakat bila kita tarik, tarik lah. Sebab kalau kita setuh badan dia, tarik ke belakang sikit, tak. Dia buat gini. Kita pun tarik lagi, dia pun main gini lagi. Kita tarik, dia pun. Lepas tu dia pandang belakang. Mula-mula ada dia sebut, oi, dia. Ha, gitu. Faham tu? Nah, sebab dia tak tahu hukum. Jadi mesti kita tarik orang yang orang cerdik lah, orang yang mengaji. Tak? Ha, tu. Nombor 4, ayakun al-jarru fil qiyam. Hendaklah menarik tu pada qiyam. Maknanya ketika mana imam baca fatihah. Makmum pun semua dah berdiri. Kita tariklah makmum. Jangan tarik imam tengah duduk. Duduk tasyahud. Mana kawan tu nak mengesok kundur ke belakang? Boleh. Jadi tarik ketika mana makmum sedang berdiri. Yang kelima, ayakuna ba'da ihramil jar. Mesti kita tarik selepas kita berihram. Jadi caranya lagu ni, kita ihram dulu. Mungkin dekat sikitlah dengan saf kedua. Kita duduk dekat sikit dengan saf kedua. Allahu Akbar. Sahaja kesemayan fardu zuhur. Kita pun pegang bahu dia, kita tarik ke belakang sikit. Jadi lepas kita takbiratul ihram, baru kita sentuh dan kita tarik.
bukan tarik dulu baru kita takbiratul ihram. Faham tak? Nah. Lepas tu tarik tu tarik sikit je. Jangan. Gitu. Tu terbaliklah kawan tu. Okey, selesai. Yang kedua, asani an ya'lam al-ma'mumu intiqalat al-imam bi ru'yatin aw sama'i muballighin. Sama qala sahibu safati zubat wa syartu ilmuhu bi af'alil imam bi ru'yatin aw sam'in tabi'an imam. Yang kedua ialah hendaklah makmum, ni syarat sah kedua, syarat sah jemaah yang kedua ialah hendaklah makmum tahu pergerakan imam. Nah, kena tahu pergerakan imam. Imam rukuk, imam sujud, imam iktidal, kita kena tahu. Nak tahu lagu mana tengok? Tengah tengok pergerakan dia. Nah, atau dengan cara dengan suara tu imam. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Ataupun dengan suara muballigh. Muballigh ni orang yang tolong angkat suaralah. Tu imam sebut Allahu akbar. Tu imam tua. Jemaah belakang tak dengar. Jadi muballigh ni penyampai, maksudnya penyampai. Allahu akbar. Dia angkat suara. Boleh. Tak kisahlah kita dapat tahu apa tu pergerakan imam tu dengan cara kita tengok tu imam, kita dengar suara imam, kita dengar suara mubaligh, ataupun ini mungkin kita tengok apa TV. Ada TV yang merakam tu imam. Juga boleh. Nah, kalau tak tahu tak boleh jadi makmum. Ha, tak sah jemaah. Sebab tu Al-Habib Ahmad Al-Maqdi hafizahullah ta'ala, guru kami di Mesir, beliau ceritalah. Rasanya ketika mana beliau kelas dengan Syekh Ahmad Ma'bad Al-Muhadith Kabir di Mesra, ketika itu mereka di Ruwak dan sembahyang di Ruwak. Tak, sebab Ruwak tu minal masjid. Tiba-tiba Tok Imam elektrik terpadam di Al-Azhar Al-Sharif Masjid. Maka ketika itu yang reti ni Habib Syekh Ahmad Ma'bad dan selain daripada mereka masing-masing ni mufaraqah dengan Tok Imam lah. Sebab apa ni mufaraqah? Sebab tak ada syarat ni. Mereka tidak tahu pergerakan imam. Faham tu? Naam. Asalisu yang ketiga, ayanwiyal ma'mumul qudwata awil jama'ata awil ma'mumiyata falau taba'a imamahu bila niyatin fi ruknin wa tala intidaruhu batalat salatuh. فالنيه واجبه على الماموم دون الامام الا في اربع صلوات فتجب على الامام وهي. Jadi syarat sah yang ketiga, syarat jemaah yang ketiga ialah hendaklah makmum berniat mengikut imam al-qudwah, niat menjadi makmum, niat mengikut imam awil jamaah ataupun niat berjemaah ataupun niat makmum. Jadi sebenarnya niat begini, usalli fardhu dhuhri makmuman lillahi ta'ala, sahaja sembahyang fardu zuhur makmum, ataupun sahaja sembahyang fardu zuhur jama'atan, ataupun usalli fardu zuhuri muqtadian, nah muqtadian lil imam. Boleh. Jadi mesti niat makmum, mesti niat menjadi makmum. Kalau tak niat, falau taba'a imamahu bila niyatin fi ruknin, kalau tidak niat kemudian makmum ikut imam tanpa niat, maknanya tanpa niat menjadi makmum, tanpa niat mengikut imam, tanpa niat berjemaah. Wa tala intidaruh, kemudian menunggu tu lama. Dabik lama apa dia? Sekira-kira tempoh menunggu tu muat satu rukun. Batalat salatuh, maka batal salat makmum. Boleh. Gambarannya lagu mana? Gambarannya lagu ni. Saya nampak ada orang sembahyang kat depan, namanya apa tu, Amr. Jadi saya pun sembahyang Allahu Akbar. Saya tengok pergerakan dia dan saya ikut pergerakan dia. Turun sujud saya ikut pergerakan dia, tapi saya tidak niat menjadi makmum kepada dia. Saya tidak niat berjemaah dengan dia. Maka ada kala batal sembahyang saya, ada kala tak batal. Bila batal? Bila intidal intidaruh, bila panjang masa menunggu. Begini, saya baca Fatihah habis, lepas tu baca surah. Lepas baca surah, apa yang sepatutnya saya buat? Lepas baca surah, yang sepatutnya saya buat, saya rukuk lah. Sekarang ni saya tak rukuk. Sebab apa? Sebab Amr di hadapan belum rukuk. Tunggu, tengok Amr. Tak rukuk lagi.
menunggu. Apa faedah saya menunggu? Saya bukan ikut dia. Saya bukan makmum dia. Boleh? Okay, kalau menunggu tu panjang, lama masa, batas sembahyang saya. Apa panjang muat satu rukun? Saya tunggu tu seminit. Seminit dia muat sangatlah nak kita nak buat rukuk ataupun nak buat sujud. Nak buat satu rukuk, nak buat satu sujud. Ketika itu sembahyang saya batal. Tapi kalau tak panjang intizar. Contoh saya habis Fatihah dan 3 saat saya habis Fatihah, saya habis surah. Patut saya rukuk. Saya tunggu 5 saat. Dan, kemudian ketika itu juga siapa? Amr tadi rukuk. Saya pun rukuk. Saya pun baca subhana rabbiyal azim wa bihamdih 3 kali. Bila dah habis patut saya berdiri intidal. Tapi saya tak berdiri. Saya tunggu amr. Tapi tunggu saya tak lama, 3 saat, 5 saat. Dia bangun, saya pun bangun. Boleh. Ketika itu tak batal. Kalau apa? Kalau waktu saya menunggu tu tak lama. Apa tak lama? Tak muat untuk diletakkan satu rukun. Faham tak? Nah. Batalat salat. Fa niyyatu wajibatun 'ala al-imam duna al-ma'mum. Saya sebut niat ini wajib ke atas makmum. Falniyatu wajibatun 'ala al-ma'mum duna al-imam. Niat ni wajib pada makmum, tidak pada imam. Jadi kita nak sembahyang berjemaah, nak sah mesti kita niat jadi makmum. Kita niat berjemaah. Imam tak wajib niat berjemaah. Dia tak niat, dia tak wajib niat jadi imam. Boleh. Dan sembahyang sah. Sembahyang satu orang, imam tak niat jadi imam. Sah sembahyang. Jemaah dapat pahala jemaah, makmum wali kulli mar'in ma nawa. Dan setiap dan bagi setiap orang tu apa yang diniatkan. Dia niat apa? Sembahyang seorang dapat pahala seorang. Jemaah niat apa? Jemaah niat berjemaah maka dapat pahala jemaah. Tak, tu jadi imam tak wajib niat berjemaah, tak niat tak wajib niat jadi menjadi imam. Cumanya gitulah kalau tak niat jadi imam tak dapat pahala berjemaah lah. Dapat pahala sembahyang seorang. Kalau dia sembahyang 2 rakaat tak niat jadi imam, masuk rakaat ketiga baru dia niat dia jadi imam, maka 2 rakaat pertama tak dapat pahala jemaah, 2 rakaat kedua dapat pahala jemaah. Faham tak? Nah. Naam illa fi arba'in salawatin fatajibu 'alal imam, melainkan pada 4 sembahyang. 4 sembahyang ni wajib ke atas imam niat menjadi imam. Kalau imam tidak niat menjadi imam, maka 3 daripada 4 ni sembahyang batal, jemaah batal. Tapi salah satu daripada 4 sah secara furada, secara sembahyang seorang, tapi berdosa. Yang pertama Jumaat. Sembahyang Jumaat tu imam mesti niat jadi imam. Boleh. Yang kedua muadah, sembahyang ulang. Tak. Kita sembahyang dah Zuhur seorang diri, tiba-tiba ada jemaah mari, kita ulang balik sembahyang tu. Bila kita ulang kita jadi tu imam, kita wajib niat jadi imam. Kalau kita ulang kita makmum, tak payahlah niat jadi imam sebab kita makmum. Yang ketiga al-muqaddimatu fil matar, sembahyang jamak ketika hujan. Sembahyang jamak ketika hujan ada syarat-syarat tertentu lah. Boleh. Nanti akan dibahaskan. Tadinya imam bagi sembahyang jamak ketika hujan mesti niat menjadi imam. Sebab syarat nak sah sembahyang jamak ketika hujan ni, disebabkan hujan ni mesti berjemaah. Yang keempat wal manzuratu jama'atan, sembahyang yang dinazarkan berjemaah. Contoh saya bernazar untuk sembahyang apa? Duha berjemaah. Maka kalau saya jadi imam, wajib saya niat menjadi imam dan solat duha tu. Kalau saya tak niat jadi imam, apa status sembahyang saya? Sah. Tapi dapat pahala seorang, kemudian berdosa. Ada pun 3 yang lain. Jumaatnya, sembahyang muadahnya, sembahyang al-mutaqaddimatu fil matar. 3 itu, sembahyang saya selaku imam tidak sah. Naam. Allah. Dia semangat ni, tengah sikit lagi. Dahaga. Boleh? Tu. Minta tolong share sahabat, insyaAllah. Ar-rabi'u yang keempat, an yatawafaqa nazmu salataihima. Syarat sah yang keempat, syarat jemaah yang keempat ialah an yatawafaqa nazmu salataihima. Ay an yattafiqa fil af'ani adh-dhahirah wa in lam yattafiqa fil 'adadi wan niyyah. Hendaklah sama nazam, iaitu corak bentuk sembahyang. Maknanya apa? Mesti sama imam dengan makmum pada sudut perbuatan-perbuatan zahir. Jadi yang dimaksudkan dengan
an yatawafaqa nazmu salatayhima, maknanya mesti sepakat makmum dengan imam pada perbuatan yang zahir. Sekalipun tidak sama pada sudut, bilangan dan juga niat. Fala tasihu maqtubatun khalfa janazatin aw kusuf wa tasihu dhuhru khalfa al-asri wal maghrib khalfa al-insha' wal qada' khalfa al-ada' wal fardh khalfa an-nafli wa kadzalika aqsu kulli dhalika. Jadi tidak sah sembahyang zuhur belakang sembahyang jenazah. Tu imam jenazah, makmum zuhur. Sembahyang lain, cara lain. Jenazah mana ada rukuk, mana ada sujud, mana ada i'tidal. Boleh. Tapi kalau makmum ada sebab sembahyang zuhur, ada rukuk, ada sujud, maka corak tu lain, perbuatan zahir tu lain. Tak boleh. Tak boleh makmum zuhur, imamnya jenazah, tak boleh. Ataupun sebaliknya, imam zuhur, makmum jenazah, tak boleh. Ataupun kusuf. Itu pun kalau kusuf yang apa? Gerhana bulan ataupun gerhana matahari yang dilaksanakan mengikut cara yang paling sempurna. Kita dah bincang. Setiap rakaat ada dua qiyam, dua kali rukuk. Tak. Maka tak boleh zuhur ikut dia. Sebab apa? Zuhur ni rakaat pertama, satu sahaja bacaan Fatihah. Tak. Sekali qiyam sahaja, lepas tu sekali rukuk. Lepas tu turun i'tidal, turun sujud. Tapi yang tu imam ni sembahyang gerhana, habis Fatihah dia rukuk, habis rukuk dia baca, bangun balik baca Fatihah, lepas habis Fatihah dia rukuk balik, lepas tu dia i'tidal balik, lepas tu dia sujud. Kan lain cara tu. Maka bila lain cara, tidak boleh masing-masing ikut kepada yang lain. Nah, melainkan, ni sebahagian ulama sebut, boleh. Melainkan apa? Melainkan kalau seseorang tu masuk menjadi makmum kepada imam yang sembahyang gerhana pada rakaat kedua, pada qiyam yang kedua. Jadi dah habis rakaat pertama, masuk rakaat kedua, Allahu Akbar, baca Fatihah, rukuk. Lepas tu berdiri balik, baca Fatihah balik. Ketika itu makmum masuk sembahyang zuhur, contoh. Boleh tak? Boleh. Sebab apa? Imam akan baca Fatihah, makmum baca Fatihah. Imam rukuk, makmum rukuk. Imam i'tidal, makmum i'tidal. Imam sujud, makmum sujud. Ada kelainan? Tak ada. Tapi dengan syarat masuk apa? Masuk pada qiyam yang kedua, bagi rakaat yang kedua pada salat kusuf ataupun khusuf. Begitu juga solat jenazah. Sebahagian ulama mengatakan boleh kalau kita masuk pada takbir yang keempat. Imam Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Takbir yang keempat, Allahu Akbar imam. Makmum pun masuk sembahyang zuhur, Allahu Akbar. Imam pun habis, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, sampai berdiri. Makmum kat belakang tu habiskan Fatihah dia apa semua, sembahyang sampai habis empat rakaat. Yang itu tidak ada masalah. Sebab tidak ada kelainan pada sudut al-af'alul zahirah. Naam. Jadi kita sebut mesti sepakat tu pada sudut apa? Nazam sembahyang. Adapun pada sudut bilangan dan juga niat, tidak disyaratkan sama. Maka sah zuhur sembahyang belakang asar, maghrib sembahyang belakang insya', qada sembahyang belakang adak, fardu sembahyang belakang sunat. Boleh? Sah. Dan begitulah sebaliknya, sah. Cumanya kurang comel. Yang comel, kita semayang seorang-seorang lah. Tak. Biar kita maghrib, seorang-seorang. Untuk imam, semayang syak seorang-seorang. Gitu. Sebab semayang tu jenis lain-lain. Adab. Kita nak semayang adab. Zuhur. Tak makmum nak semayang qada zuhur. Tak payah berimam. Semayang asing-asing. Semayang seorang-seorang. Itu yang lebih afdal. Nah. Tu. Yang kelima, Allah yukhalif al-ma'mum al-imama fi sunnatin fahishatil mukhalafah kasujudis sahwi atau sujudit tilawah. Yang kelima, hendaklah makmum tidak berbeza, tidak mukhalafah dengan imam pada sunat yang kalau berbeza makmum dengan imam pada sunat tersebut, dianggap perbezaan itu terlalu jelek, terlalu buruk. Dia ada beberapa jenis sunat lah. Syekh sebut kat sini, kita baca benda yang Syekh sebut. Kasujudis sahwi, seperti sujud sahwi. Sujud sahwi ni, tuan-tuan hadirin hadirat, kalau imam buat, kita kena buat. Kalau imam tinggal, kita boleh buat. Ha, gitu. Boleh. Jadi imam buat, kita mesti buat. Kalau kita tak buat dengan sengaja, tahu hukum tak boleh, maka sebenarnya kita batal. Imam buat, mesti kita buat. Tapi kalau imam tinggal, imam ada buat masalah, dia tak baca kunut subuh, dia bagi salam. Kita sebelum bagi salam, kita boleh sujud sahwi, kemudian kita bagi salam. Faham tu? Jadi sujud sahwi apa cerita dia?
imam buat kita wajib buat, imam tinggal kita boleh buat. Ataupun au sujud tilawah, sujud tilawah imam buat kita kena buat, imam tinggal kita kena tinggal. Kalau kita berbeza dengan perkara tu, batal. Contoh imam buat kita tinggal, sembang kita batal. Imam tinggal kita buat, sembang kita juga batal. Itu sujud tilawah. Dan ada lagi lah yang lain, kunut dan sebagainya. Tak sebut, tak bincanglah. As-salisu an yutabi'ahu. Yang keenam, hendaklah makmum mengikut imam. Apa maksud mengikut imam? Fa in takhallafa anhu ay ta'akhkhara anhu bi ruknayn fi'liyayn aw taqaddama alayhi bihima bila 'udhrin batala salatu wa sayati syarhul a'dhar. Maksud mutaba'ah kat sini, makmum mesti ikut imam ialah kalau makmum lambat dengan tu imam dengan dua rukun. Dua rukun yang berbentuk fi'li, itu syarat tu. Dua rukun yang berbentuk fi'li, sama ada dua rukun tu dua-dua panjang ataupun satu panjang satu pendek, tak kisahlah. Ataupun dua-dua pendek, tak kisah. Yang penting tu imam, makmum lambat daripada imam dua rukun secara sengaja gini. Sembahyang. Ini gambaran lambat kan? Gambaran lambat. Gambaran lambat. Imam habis Fatihah, habis surah. Makmum habis Fatihah, habis surah. Bila makmum habis Fatihah, habis surah, imam rukuk, sepatut makmum buat apa? Rukuk lah. Tak. Dah habis dah baca semua. Sekarang ni malah rukuk. Makmum malah rukuk degil dia. Imam rukuk. Bila imam rukuk, imam telah mendalui makmum. Ataupun kita sebut makmum telah lambat daripada imam setengah rukun. Bila imam bangun kepala dia untuk iktidal, tak bangun. Maka kita sebut makmum telah telah lambat daripada imam satu rukun. Bila imam sempurna iktidal, kita sebut makmum telah lambat daripada imam satu rukun setengah. Bila imam tunduk sahaja, bongkok sahaja untuk sujud, maka kita sebut makmum telah lambat daripada imam dua rukun fi'li secara sengaja, sembahyang makmum batal. Ha, begitu. Faham betul? Begitu juga kalau sebaliknya. Apa sebaliknya? Kalau imam cepat, makmum cepat. Imam habis Fatihah. Imam baca Fatihah. Makmum habis dah Fatihah. Habis dah surah makmum ni. Tadi makmum tengok itu imam ni lambat hari ini ni. Buat negamuk. Jadi tanpa niat mufarakah, makmum pun rukuk dulu. Lepas makmum rukuk, makmum pun i'tidal. Okay, semata-mata makmum tunduk untuk sujud, sedangkan imam masih membaca Fatihah ataupun masih belum rukuk, kita sebut sembahyang makmum batal. Sebab apa? Telah mendahului imam dua rukun dengan sengaja tanpa sebarang keuzuran. Nanti kita akan datang cerita tentang apa? Tentang uzur-uzur yang menyebabkan makmum boleh lambat daripada imam sehingga lima rukun. Akan datang. InsyaAllah. Ini tanpa uzur. Sengaja lambat dua rukun, sengaja cepat dengan dua rukun dengan cara saya cerita tadi tu. Itu penting tu. Tu. وَالسُنَّةُ فِي الْمُتَابَعَةِ أَنْ يَتَأَخَرَ فِعْلُ الْمَأْمُومِ عَنْ فِعْلِ الْإِمَامِ وَيَتَقَدَّمَ عَلَى فَرَاغِهِ. Yang afdalnya sunnahnya dalam mutaba'ah ni, perbuatan makmum selepas perbuatan imam. Dan kita buat perbuatan tersebut selepas imam selesai. Faham tak? Nah. Nah. Jadi apa? Imam rukuk, Allahu Akbar. Imam dah rukuk, comel dah. Barulah kita, Allahu Akbar. Imam itu dah, sami Allahu liman hamidah. Imam dah berdiri tegak dah. Barulah kita, sami Allahu liman hamidah. Itu yang paling afdal lah. Walaupun boleh imam Allah, kita pun Allah. Jadi imam dulu sampai, kita pun terus sampai. Itu kurang comel. Dan ataupun bangun daripada rakaat pertama, Allah. Imam tak berdiri tegak lagi, kita pun dah Allah, boleh. Tapi yang afdal biar imam Allahu Akbar, bawa kita gerak Allahu Akbar. Hakadha. Naam. Ay, nak mapuh dah gun ini. Apa nama? Bateri. Ya, janji.
Naam. Kita sambung lagi. Selesai kat situ, kemudian kita masuk. Jelas tak suara? Komen sikit. Seterusnya kita masuk wa idza kana fil masjid fayuzadu syartun wa huwa disebut kat sini kalau kedua-duanya itu dak berada dalam masjid. Masjid-masjid ni ialah tempat yang diwakafkan sebagai masjid. Tidak disyaratkan ada mimbar, tidak disyaratkan ada atap, tidak disyaratkan ada karpet, tidak disyaratkan ada mihrab, tak. Semata-mata tempat itu diwakafkan oleh seseorang menjadi masjid, maka tempat itu masjidlah hukum dia. Tak boleh orang yang berhadas besar masuk, orang yang berjunuk masuk, tak boleh. Walaupun belum tebang pokok-pokok yang duduk di atas tempat tersebut, dah jadi masjid dah tu. Sembahyang boleh buat tahiyatul masjid atas, atas tempat tu. Walaupun hutan lagi. Itu hukum fiqh lah. Hukum syarak lah. Hukum fiqh ni hukum syarak. Wa idza kana fil masjidi fayuzadu syartun. Kalau kedua-duanya iaitu imam dan makmum dalam masjid, maka dia tambah satu syarat lagi untuk sahnya jemaah. Apa syarat tu? Alla yakuna hunaka ha'ilun yamna'u wusul al-ma'mumi ila al-imam. Ay, an yumkina lil-ma'mumi al-wusulu ila al-imami walau bizwirarin wan itaf. Bi an yuwalli au yuli zahrahu lil-qiblah. Asna mururihi lil-mash bil-mashi al-mu'tad. Fala yadur'u dhalika. Okey, jadi kalau dua-dua dalam masjid untuk sah jemaah, Ustaz Ibrahim, apa khabar? Share Ustaz Ibrahim, insyaAllah. Kalau kedua-dua dalam masjid, disyaratkan, ditambah satu syarat. An la yakuna hunaka ha'il, mesti tidak ada penghalang antara imam dan makmum. Tidak ada penghalang yang menghalang daripada bolehnya makmum sampai kepada imam. Maksudnya apa? Bila berjemaah dalam masjid, mesti makmum tu ada kemampuan untuk sampai kepada imam melalui jalan dalam masjid. Contohlah kita masjid macam ni. Tengah tu ada dinding. Tak, kat dinding tu ada pintu. Jadi imam duduk di bahagian A, kita duduk di bahagian B, di belakang dinding. Okay, kita boleh sampai kepada imam tak? Kalau lah kita tak sembahyang tak, kita boleh tak bergerak berjalan ke depan, buka pintu sampai ke imam. Boleh? Tak, maka sah sembahyang kita ketika itu. Sebab apa? Kita boleh sampai kepada imam. Saya sebut walau bizwiradin wa intaf, walaupun dengan cara membelakangi kiblat. Contoh, bahagian A, bahagian B. Tengah tu ditutup oleh dinding. Dinding itu memang tidak ada sebarang pintu. Tidak ada sebarang tingkap. Tidak ada sebarang pintu. Tak, tidak ada sebarang pintu. Semuanya di belakang bahagian B, di belakang bahagian B tak ada pintu. Boleh. Kita boleh tak pergi pada imam? Tanpa keluar daripada masjid, boleh? Sebab biasanya masjid ni tempat solat kan, bahagian A, bahagian B. Luar tu ada apa? Beranda ataupun luar tu kita ada panggil apa? Tempat yang tak ada karpet lah. Itu juga masjid tu, hukum masjid. Jadi kita boleh pergi pada imam. Caranya lagu mana? Tak boleh kita straight. Kalau straight kita langgar tiang ataupun langgar dinding. Jadi kita apa? Membelakangi kiblat. Kita pusing ke belakang. Tak. Kita pusing ke belakang. Jadi badan kita membelakangi kiblat. Kemudian kita berjalan, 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 berjalan. Kita pun buka pintu tu. Kita pun keluar daripada pintu tu ke kanan, pergi ke depan. Lepas tu masuk, kita masuk ikut pintu depan. Dan kita boleh sampai kepada imam. Sembahyang itu juga sah. Jadi kalau dalam masjid, syaratnya apa? Mesti kita boleh sampai kepada imam. Faham tak?
boleh sampai kepada imam tu pula sama ada dengan tanpa membelakangi kiblat, kira-kira antara bahagian A dan bahagian B diselangi oleh satu dinding dan ada pintu. Jadi kita straight ya, buka pintu tu sampai kepada tu imam. Ataupun dinding tu tidak ada pintu, ada pintu di belah kanan dinding ataupun kiri dinding ataupun belakang dinding. Di bahagian belah kanan dinding di bahagian B ataupun kiri ataupun belakang. Jadi kita buka, kita pusing belakang kiblat, kita buka pintu, kita keluar dan kita pergi ke depan. Boleh sampai pada imam? Boleh. Tapi dengan syarat membelakangi kiblat. Tak? Ha, sah tak? Sah sembahyang jemaah tersebut. Cuma kena ingatlah kalau lebih antara kita dengan imam tu lebih daripada 300 hasta. Tak? Ha, maka ataupun lebih 3 hasta. Tak? Ketika itu membatalkan pahala jemaah. Nah. Tapi masih nama jemaah lah. Bahagian pahala tu tak dapat. Okey. Syarat untuk sampai kepada imam tu mesti dengan bil masyil mu'tad, dengan dengan cara jalan biasa. Jadi kalau kita ada bahagian A, lepas tu kita ada bahagian B, tengah-tengah tu tak dibuat tingkap. Nah, tingkap ni tinggilah, agak tinggilah. Kita boleh tak pergi kepada imam? Boleh pergi kepada imam, tapi dengan cara melompat tingkap, panjat tingkap. Maka ketika itu sembahyang kita tidak sah, ada tidak ada pintu lain di belah kanan, belah kiri dan belah belakang. Tak, sebab apa? Sebabnya kita boleh sampai kepada imam sebab, tapi dengan cara yang bukan biasa, tapi dengan cara yang luar biasa, iaitu terpaksa kita lompat ikut tingkap. Itu cara yang luar biasa. Maka ketika itu apa? Sembahyang jemaah tidak sah. Itu syarat bagi dalam masjid. Saya betul? Nah, ini siapa yang first time dengar dia pelik sikit lah. Tapi itulah hukum. Wa idza kana kharij al masjid, kalau kedua-duanya di luar masjid. Ini masalah yang lain. Au ahaduhuma bil masjid wal akharu kharij al masjid fayuzadu thalathatu shurutin. Kalau kedua-duanya imam dan makmum di luar masjid, au ataupun salah satu daripada keduanya, maknanya imam di luar masjid, makmum dalam masjid, ataupun makmum dalam masjid, imam luar masjid. Tak. Dalam tiga gambaran ini, jadi tadi kita bincang apa? Imam, makmum dalam masjid. Maka ditambah satu syarat. Kalau dua-dua imam dan makmum luar masjid, atau imam luar masjid, makmum dalam masjid, atau imam dalam masjid, makmum luar masjid. Ada tiga gambaran kan? Ketika itu dia tambah dengan tiga syarat untuk sahnya jemaah. Tidak sah jemaah, tidak sah solat. Tak. Apa syaratnya? Yang pertama, al-awalu, syarat tambahan ni, syarat tambahan. Anda faham boleh? Ini syarat tambahan daripada syarat 6 tadi tu. Al-awalu an la yakuna hunaka ha'ilun yamna'u ru'yah, ay an yara al-ma'mum al-imama aw yara ma'muman akhar yara al-imama. Syarat yang pertama, hendaklah di sana tidak ada penghalang yang menghalang penglihatan. Maknanya apa? Makmum boleh tengok tu imam, ataupun makmum boleh tengok makmum yang tengok imam. Jadi ni padang. Apa dia? Ni rumahlah rumah. Bilik A, bilik B. Tak. Bilik A, bilik B. Imam duduk bilik A, makmum duduk bilik B. Lepas tu pintu tak, pintu tidak dibuka. Pintu ditutup. Bila pintu ditutup, makmum boleh nampak imam tak? Makmum tidak boleh nampak imam. Sembahyang tak sah. Sembahyang tidak sah. Sebab apa? Ini bukan masjid. Maka syarat tambahan mesti makmum melihat imam. Ataupun makmum melihat makmum yang melihat imam. Bilik A, bilik B. Makmum duduk yang duduk belakang, sah paling belakang, dia tak nampak imam. Tapi dia nampak makmum yang berada di pintu. Yang mana makmum yang berada di pintu tu, makmum tu nampak imam. Jadi makmum tu dipanggil rabitah, pengikat. Antara imam, antara makmum dengan imam yang asal. Dan rabitah tu ambil hukum imam. Maknanya makmum kat belakang ni, tak, dia tak boleh mendahului makmum yang dianggap sebagai rabitah dia tu. Ha, boleh. Ha, itu juga tidak ada masalah lah, sah. Jadi syaratnya apa? Mesti tidak ada penghalang yang menghalang makmum melihat imam ataupun makmum dapat melihat
imam yang makmum yang melihat imam yang lain, imam kat depan. Allah. Faham tu? Ustaz Ibrahim ada di mana tu? Masih di Mesir ataupun sudah di Malaysia? Ha? Masya Allah, tabarakallah. Naam. Nawasil. الثاني أن يمكن الوصول للإمام بدون زوار وانطاف فلو كان هناك حائل يمنع الوصول مطلقا أو يمكن الوصول ولكن بزوار وانطاف ولا تصح الجماعة. شرط tambahan yang kedua ialah أن يمكن الوصول للإمام بدون زوار وانطاف. Hendaklah makmum boleh sampai kepada imam, nah, tapi dengan syarat tanpa membelakangi kiblat. Tadi kita sebut dalam masjid kan, dalam masjid disyaratkan juga makmum sampai kepada imam. Tapi di dalam masjid lebih mudah hukum dia, walaupun dengan cara membelakangi kiblat. Tapi di luar masjid, dua-dua luar masjid ataupun salah seorang luar masjid, tak, maka syaratnya makmum mesti makmum mesti boleh sampai. Ini kena faham oleh, ini bukan terus-terus semayang tu kita gerak cari tu imam. Sebab ni sebut boleh sampai, mana kena gerak lah. Tak. Sekira-kira kalau kamu bergerak ke depan, boleh sampai berimam tak? Ha, tu maksud dia. Kalau boleh sampai pada imam tanpa membelakangi kiblat, sah. Tak. Kalau tak, tidak sah. Jadi bahagian A, bahagian B. Imam duduk di bilik A, makmum duduk di bilik B. Ni bilik ni, bukan masjid. Tengah tu dinding. Dinding kat depan makmum tu, tidak ada pintu. Mana pintu? Pintu duduk di belakang makmum. Makmum ni boleh tak pergi kepada imam tanpa membelakangi kiblat? Tak boleh. Sebab apa? Makmum nak pergi kepada imam, makmum mesti lagu ni. Dia pusing belakang. Dia membelakangi kiblat. Kemudian dia pergi ke belakang tu, dia buka pintu, dia keluar, dia masuk ikut pintu belah kanan, masuk jumpa imam. Jadi sah tak? Tak sah. Sebab apa tak sah? Sebab dia boleh pergi kepada imam. Tapi dengan cara membelakangi kiblat, maka tidak sah. Berbeza kalau ni bahagian A, ni bahagian B. Depan ni ada dinding. Kita tak sebut dinding lah. Kalau sebut dinding tak sah. Tak cukup syarat pertama. Kita sebut kaca, kaca. Kaca, makmum boleh tengok imam kan? Kalau kaca, makmum boleh tengok imam. Lepas tu, ni makmum. Ni makmum. Sebelah kanan tu, sebelah kanan bahagian depan. Sebelah kanan sini lah. Sebelah kanan bahagian depan tu ada pintu. Jadi makmum ni boleh sampai pada imam, boleh? Dia ke depan, dia buka pintu, dia keluar, dia masuk pintu balik, jumpa tu imam. Itu sah. Sebab apa? Makmum boleh sampai kepada imam tanpa membelakangi kiblat. Naam, itu dia. Syarat yang ketiga, al-thalith, alla yazida ma bainahuma ala 300 dhira' taqriban. Okey, hendaklah tidak lebih antara imam dan makmum 300 hasta. Bahasa moden kita ialah tidak lebih antara imam dan makmum sebanyak 150 meter. Takriban. Takriban ni mana kalau 2 meter tambah tidak ada masalah. Ataupun 2 zira. 2 zira. Kalau 2 zira tambah tidak ada masalah. Kalau 2 hasta tambah tidak ada masalah. Mana kalau ikut bahasa lama 300 hasta. Kalau 302 tak, masih sah. Mana jarak antara imam dan makmum tu 302 hasta. Masih sah. Nah, kita baca wa idza kana dakhil al masjid fala yatadur ziyadatu ala 300 dhira 150 metran takriban. Okey, kalau kedua-duanya dalam masjid, dua-dua imam dan makmum dalam masjid, ada mesti maka ketika itu tidak ada mudarat kalau jarak antara keduanya lebih daripada 300 hasta. Tak, contoh di Masjid Al-Azhar Al-Sharif. Besar Masjid Al-Azhar ni. Jadi Tok Iman duduk di mihrab. Kita masuk-masuk Masjid Al-Azhar tu terus Allahu Akbar. Kat tengah tu kosong, tidak ada makmum yang lain. Kita dua orang ni semayang hari tu Zuhur. Jadi antara kita dengan Tok Imam tu jarak jauh. Kita sebutlah 500 hasta sebagai contoh. 500 hasta. Semayang sah, jemaah sah, pahala jemaah sahaja tak dah tak dapat. Faham tu? Nah. Itu kalau dalam masjid. Ustaz, kalau masjid tu besar, Ustaz. Daripada mihrab tu sampai ke hujung masjid tu 300 km. Contoh, nak bagi faham balik. Sah. Yang penting cukup syarat lain lah. Dengar, tahu pergerakan imam. Boleh boleh lihat tu kalau luar masjid. Faham tu?
Jadi imam duduk depan tu 300 kilometer daripada kita. Kita boleh tahu pergerakan dia. Kita duduk belakang tu kan. Sah tak sah? 300 kilometer beza. Ha, beza. Sejak jarak tu, sejauh itu perbezaan kedudukan imam dengan makmum sah. Dengan syarat apa? Dengan syarat dalam masjid dan cukup 6 syarat yang tadi lah, yang lain, dan juga cukup syarat tambahan bagi kedua-duanya dalam masjid tadi lah. Faham tu? Naam. Wa idza kana kharij al-masjid fatadurru az-ziyadah ala 300 dirham. Kalau kedua-duanya di luar masjid, maka memberi mudarat tambahan 300 hasta. Ha tu. Dua-dua sebenarnya di padang. Mesti imam dan makmum tak. Jarak mereka, jarak kedudukan mereka 300 hasta dan ke bawah. Kalau lebih 300 hasta. Kalau lebih daripada 302 hasta, mana 303 hasta, 304 hasta dan ke atas. Contohnya 500 hasta beza jarak antara imam dan makmum. Tengah tu kosong, tidak ada makmum lain, tidak ada sah lain. Sebenarnya jemaah tidak sah. Boleh? Jadi kalau dua-dua luar masjid, dua-dua luar masjid ni, maka tidak boleh berjauh antara imam dengan makmum lebih daripada 300 hasta. Kalau tidak, sembahyang jemaah tidak sah. Wa idza kana ahad wa idza kana ahaduhuma dakhil al-masjid wal akharu kharijah fatadurru aidan az-ziyadatu 'ala 300 dhira'in wa tuhsabu al-masafatu huna min akhir al-masjid la min akhir saffin fil masjid. Aduh. Guna tap lagu ni. Salah sentuh sikit. Allah masya Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayuh. Ayuh. Ay. Okey ada. Seorang duduk luar masjid, seorang dalam masjid. Fatadurru aidan az-ziyadah 'ala 300 dhira'. Juga memberi mudarat kepada sahnya jemaah kalau antara imam dengan makmum tu lebih 300 hasta. Boleh. Ha, cumanya kalau seorang luar dan seorang luar masjid, seorang dalam masjid, kiraan jarak itu antara imam dengan makmum tu bermula daripada akhir masjid. Contoh masjid. Ini masjid. Boleh. Ni imam duduk sini. Tak. Okey. Makmum duduk di luar masjid ni, kat sini. Makmum duduk luar masjid kat sini. Faham tu? Okey. Bit daripada mana kita nak kira satu hasta, dua hasta? Daripada hujung masjid ni. Daripada hujung masjid ni. Satu hasta, dua hasta, tiga hasta, 10 hasta. Ha, imam duduk sini. Jadi ketika itu kita sebut jarak antara imam dan makmum ialah 10 hasta. Ustaz, kat tengah-tengah ni tidak ada orang, ustaz. Dalam masjid tak ada orang langsung. Sekarang ni sebenarnya dua orang je, Zaid dengan Muhammad. Zaid tu imam, Muhammad makmum. Kita sebut sah. Sebab apa? Jarak antara keduanya 10 hasta. Ustaz, kalau kita kira daripada tu imam ni, tak, kita tarik kira sampai makmum, lebih dia tu, jarak antara keduanya tu 300 hasta lebih. Mana 5,000 hasta sebagai contoh. Sebagai contoh 5,000 hasta semayang sah. Sebab apa? Sebab kita kira hasta start daripada akhir masjid, bukan start daripada tu imam ni. Kenapa begitu? Sebab masjid ni kulluhu syai'un wahid. Masjid ni dianggap sebagai satu perkara, maka dikira daripada hujung masjid. Jadi daripada hujung masjid kepada makmum tu 10 hasta. Baru 10 hasta masih sah. Yang tak boleh lebih daripada apa? 300 hasta wahakadha. Faham betul? Naam. Dah kena ingat jugalah eh? Kalau sembahyang tu dalam keadaan sah. Sah pertama imam lah. Imam kat depan. Sah pertama, sah kedua, sah ketiga, sah keempat. Tak. Ha, tu. Kalau luar masjid ni, kita duduk sah 1,000. Kalau kita kira antara kita dengan tu imam lebih 300 hasta. Ha, kita sebut macam mana? Sah sembahyang tu. Sebab apa? Sebab setiap ruang bagi antara kita dengan imam tu ada orang. Ada sah. Maka kiraannya, nak kira hasta pertama, hasta kedua tu ialah daripada akhir sah. Maknanya apa? Kita kira daripada akhir saf. Akhir saf apa? Saf yang ke-1,000. Kita duduk, kita beritahu lah, kita ni duduk dalam saf yang ke-1,001. Jadi mesti antara kita dengan antara saf yang ke-1,000 tidak boleh lebih daripada 300 hasta. Walaupun antara kita dengan tu imam lebih daripada 300 hasta, tidak ada masalah, semayang sah. Faham tu? Nah.
Kemudian dalam kitab At-Qira'ah Sadidah, Syekh bawa gambar supaya kita mudah. Ini tak apalah, boleh tengok rujuk kitab, saya terang je. Gambar yang pertama, dalam keadaan apa? Imam duduk depan, makmum duduk belah kiri. Antara duduk di fana'ul masjid. Fana'ul masjid ni ruang tamu masjid. Kalau tempat kita ni mungkin kita panggil apa? Imam duduk dalam masjid mana tempat solat, ruangan solat yang utama. Ada kapet, ada aircon apa semua. Lepas tu ruangan solat yang kedua tu kat luar, yang tidak ada kapet, tidak ada aircon. Mungkin ada kipas gitu je. Jadi makmum duduk luar, imam duduk dalam. Antara imam dengan makmum tu pula, tengah tu ada apa? Ni makmum, ni imam, ni makmum. Duduk kanan kiri lah, makmum dengan imam tu. Tengah tu ada dinding. Cuma je kat belakang tu ada lubang. Ada lubang. Maka kita sebut sah. Sebab apa sah? Makmum memang tak boleh pergi terus kepada imam gitu. Takkan nak pecah dinding. Tak boleh. Jadi imam akan pusing. Makmum akan pusing. Membelakangi kiblat. Lepas tu dia masuk ikut pintu tu. Jumpa imam. Sah. Sebab apa? Sebab dalam masjid kita sebut sah sekalipun apa? Makmum boleh sampai kepada imam dengan cara membelakangi kiblat. Nah. Wahid. Gambaran kedua. Gambaran kedua tidak sah. Imam duduk depan, makmum duduk belakang. Dalam masjid ni, imam duduk depan, makmum duduk belakang. Antara imam dengan makmum ada dinding tinggi. Dinding tu tidak ada sebarang pintu, tidak ada sebarang bukaan lah. Bukaan kat mana? Bukaan kat belakang. Ni makmum, ni makmum, belakang tu ada ada pintu lah, ada dinding dan ada pintu. Makmum boleh pergi kepada imam, betul? Tapi dengan cara keluar daripada masjid. Dia keluar daripada masjid, lepas tu dia masuk pula pintu yang di bahagian depan, bahagian A, lepas tu jumpa tu imam. Tak sah. Sebab apa tak sah? Sebab dia kena keluar masjid. Kalau semua tu masjid, maka sah. Sebab apa? Sebab makmum masih boleh pergi kepada imam dengan cara membelakangi kiblat. Jadi tak boleh keluar daripada masjid lah. Kalau nak keluar pun. Kalau tak, tidak sah. Yang ketiga, gambaran imam dalam masjid, makmum luar masjid. Gambaran macam ni. Ni kalau ada buku mudahlah, tak apalah. Ni. Ni tu imam sini. Sini ada ruang terbuka. Ni sini. Makmum duduk sini, tepi ni. Jadi tidak sah makmum di luar masjid ni. Tidak sah sembahyang sebab makmum tidak melihat imam. Kita sebut kalau seorang di luar masjid mesti makmum boleh melihat imam. Sekali makmum tak boleh melihat imam, sekali pun dengar suara imam. Dia tak boleh melihat imam, tak sah. Okey, yang keempat juga tidak sah. Sebab apa? Gambaran lagu ni. Ni tu imam. Tak apa, tadi dinding, tadi pintu sini. Makmum kat luar ni. Dan antara imam dengan makmum, tengah ni ada dinding, lepas ada pintu sini. Imam, makmum boleh pergi pada imam? Tak boleh. Tapi dengan cara membelakangi kiblat. Maka kita sebut tidak sah. Sebab apa? Bila di luar masjid, disyaratkan makmum boleh sampai kepada imam tanpa membelakangi kiblat. Sekarang ni boleh sampai, tapi dengan membelakangi kiblat, maka tidak sah. Nah, yang terakhir perbincangan pada pagi ini ialah sejam dah. Tak apa, baca Masailu. Ni dengar lah ni, insyaAllah ambil kesempatan dengar rakaman saya ni. Banyak faedah, insyaAllah banyak faedah. Terutama kalau kita penuntut ilmu agama baru nak start mengaji. Dengar takhirat sadidah ni banyak faedah. Percayalah, banyak faedah. Habib Hasan ni bukan orang calang-calang juga. Orang yang mengaji kitab Minhajul Talibin beberapa kali khatam. Syekh-syekh dia, Habib Zain Sumit. Habib Zain Sumit ni digelar sebagai Asy-Syafi'i As-Saghir. Maknanya hadir dalam kitab ni. Dalam kepala ni matan Al-Irsyad. Apa tu? Guru pada Habib Zain, Habib Hasan Kaf. Tapi dia buat kitab ni sebagai pembantu. Asalnya kitab ni ialah muzakirat. Dia buat persediaan sebelum mengajar. Itu kita sebagai guru, jangan santai lah. Orang jemput mengajar, goyang kaki. Tak ada persediaan apa, tak boleh. Mereka Syekhul Islam. Kita tengok masyayikh kita di Mesir, Syekh Said Syaltut, mesti ada nota sebelum dia mengajar. Syekh Mustafa, mesti ada nota. Muknisul Jalis, syarah Yakut Nafis, daripada nota dia tu.
jadi buku. Begitu juga Habib Hasan ni, asalnya nota. Nota persediaan nak mengajar, mesti ada poin-poin penting yang dicari daripada kitab lain. Tak? Okey. Bila begitu, nota tu dibagi pada anak murid dan dia ambil intifak orang pakai baca, baca sebab mudah. Maka dibuat buku dan ditambah lagi yang sepatutnya dia tak tambah supaya jadi buku yang sempurna lah. Tak? Ha, tu. Jadi kita ambil pengajaran. Pertamanya kena ulang kaji sebelum mengajar. Jangan santai sangat. Ustaz gaji sikit ustaz, tak berapa pahala besar insyaAllah. Tak? Ha, kadang-kadang bila gaji sikit ni kita kerja tak semangat. Tak kisahlah gaji sikit tu rezeki orang Ta'ala. Tak? Orang Ta'ala ni kalau nak bagi kaya dia tak tunggu ustaz. Tak ustaz pun boleh kaya, ustaz pun boleh kaya. Tapi kalau Ta'ala dah tentukan macam tu, dia mengaji SPM ambil 100 kali pun miskin pakar mati. Ini keyakinan kita ahli sunnah wal jamaah. Ketentuan tu Allah Ta'ala tentukan. Bukan ngaji agama miskin, ngaji bidang lain kaya, doktor kaya. No, no, no. Tidak sama sekali. Ha, tu. Jadi ada golongan ustaz yang sederhana hidup. Ada ustaz yang kaya-kaya. Jadi main saham, otok, ligat. Ada. Bukan tak ada. Saya pun kenal. Ada orang yang ambil SPM, ambil khusus bahasa Inggeris, ambil tu, ambil ni. Rezeki dia kadar tu. Bukan nak hina tak, tapi sekadar tu rezeki dia. Itu maknanya apa tu, ketentuan Allah. Tak, jadi kita mengaji agama, mengajar agama, kita tak risau pasal benda tu. Ha, nah. Ustaz, bagaimana dengan masjid yang ada dua tingkat, imam salat di ruangan salat atas, ha, semayang sah? Sebab apa? Dengan elok-elok. Biasa di Malaysia, di Malaysia, cerita Malaysia ni, kat luar negara, Allah Alam. Dua tingkat. Tapi tangga nak naik ke atas tu. Dalam masjid ke luar masjid? Dalam masjid. Betul? Jadi kita duduk tingkat atas. Kita nak naik tingkat atas apa? Kita masuk masjid dulu, jumpa tangga dalam masjid, kita naik ke atas. Jadinya walaupun kita duduk ke atas, kita boleh sampai pada imam tak? Boleh. Dengan cara apa? Kita membelakangi kiblat, kita cari pintu, keluar daripada pintu, kita cari tangga, kita tunggu tangga. Contohlah tangga tu pusing sekalipun, jadi hang putar-putar tangga, kita putar sampai di bawah, kita pun sampai pada Tok Imam, pergi depan sampai jumpa Tok Imam. Sah. Sebab apa? Kita boleh sampai kepada Tok Imam walaupun dengan cara membelakangi kiblat, walaupun dengan cara berputar-putar dan tanpa kita keluar daripada masjid, maka sah. Yang tak boleh apa? Tak boleh pintu tangga ke tangga masuk dalam masjid tu luar masjid. Jadi kita nak masuk tingkat atas, kita masuk ikut luar masjid. Ketika itu tak sah. Sebab apa? Sebab kalau kita nak ke depan, kita mesti keluar dulu daripada masjid, barulah kita boleh jumpa Tok Imam. Itu tak sah. Faham tu? Naam. Ha, tu. Okay. Berbaki masailu min syurutil jamaah. Masalah-masalah yang berkait dengan syarat sah jamaah. Ada lima, kita baca perhabis lah. Ha, tu. Kalau nak lebih sempurna, baca dengar daripada awal lah. Sebab saya ni live ni kadang tak ikut tentu juga, tak ada waktu. InsyaAllah lah nanti saya pilih kitab yang saya boleh buat secara waktu tertentu lah, ya. InsyaAllah. Tapi kitab ni pun boleh tunggu waktu kerja. Tak, sekarang ni banyak free sekarang ni, jadi kita baca. Nanti mungkin dah masuk kerja balik, tak sibuk balik dengan anak muridnya, dengan apa semua, mungkin kita buat jadual lah. Seminggu tiga kali ke, kita buat waktu-waktu tertentu. Jadi nak follow tu boleh daripada awal, insyaAllah. Kalau terlepas pun tidak ada sebarang masalah, boleh tengok di Facebook, boleh tengok di YouTube. YouTube saya pun saya ada upload lah, insyaAllah. Jadi masalah yang disebut dalam kitab ni, yang pertama, al-babu al-mughlaqu fil masjid la yadur wa ammal musammar fa yadur. Pintu yang terkunci dalam masjid tidak ada masalah, tidak memberi mudarat kepada sahnya solat jemaah tu. Tapi kalau pintu tu dah dipaku ataupun dah disekeru, yang tu tidak sah. Jadi gambarannya bahagian A, bahagian B. Tengah-tengah dipisahkan dengan apa? Dinding kayu sebagai contoh. Dan dinding tu ada pintu. Pintu tu terkunci. Tak. Dan kita sembahyang, seorang imam duduk depan, makmum seorang duduk belakang di bahagian B. Pintu terkunci. Kita sebut sah sembahyang. Tapi kena cukup syarat lain lah. Syarat-syarat lain tu mesti cukup. Nah, faham tu? Kalau pintu tu telah di
telah dipaku. Maknanya apa? Ni pintu. Tak. Kita ambil gerudi, kita buat palang, kita ketuk. Atau kita skru. Jadi yang tu tidak sah. Sebab apa? Bila kita skru atau kita paku tu, maknanya memang kita tak nak bagi buka langsung dah pintu tu. Maka tidak ada ruang langsung kita dah boleh sampai kepada imam. Maka tidak sah. Itu masalah yang pertama. Masalah yang kedua, إِذَا كَانَ بَيْنَهُمَا حَائِلٌ يَمْنَعُ الْمُرُورَ كَزُجَاجٍ فِي الْمَسْجِدِ فَيَضُرُّ وَإِنْ عَلِمَ الْمَأْمُومُ انْتِقَالَةَ إِمَامِهِ. Yang kedua, kalau antara keduanya, iaitu antara imam dan makmum, ada penghalang yang menghalang untuk murur, untuk sampai kepada imam. Contohnya, kaca. Maka, ia memberi mudarat sekalipun makmum mengetahui pergerakan imam. Jadi, mesti cukup semua syarat. Kat sini, bahagian A, bahagian B dalam masjid ni. Tengah-tengah tu, ialah cermin kaca. Cermin kah? Kaca. Bila cermin kaca, orang yang duduk di bahagian B, boleh nampak tak orang bahagian A? Boleh. Tak. Tapi boleh lalu tak? Tak boleh lalu. Contohlah belakang tu, bahagian B tu tak ada pintu langsung. Orang nak masuk tu kena lompat daripada atas, contoh. Tak. Jadi tidak ada ruang, tidak ada cara lah. Tidak ada cara makmum nak pergi kepada imam. Ikut jalan yang biasa. Sebab apa? Depan ni kaca. Memang nampak imam. Tapi boleh lalu. Tak boleh. Sebab kaca, ada kaca penghalang. Nak ikut kanan tak boleh, tak ada pintu. Kiri tak ada pintu, belakang tak ada pintu. Lepas tu naik tadi, masuk masjid bahagian B tu lagu mana? Lompat asap. Saya melompat, burung masuk. Ataupun naik kapal terbang sekejap, masuk dalam. Contoh, nak bagi faham. Faham tu? Dia fiqah ni tak semesti benda tu akan berlaku. Tapi hukumnya begitu. Kalau berlaku, kita dah tahu hukum. Boleh. Orang panggil masalah tu iftiradiyah, masalah yang dijangkakan akan wujud. Ulama kita tak duduk saja. Dah habis benda-benda yang berlaku hari ni, kita fikir. Kalau. Duduk main kalau gitu. Tak. Mana tak duduk sajalah. Buat kerja. Kita pun kena begitu. Kita kerja apa sekali pun kena buat kena bekerja untuk agama ni. Sampai ke dakwah. Kalau tak ada ilmu, kita ajak orang pergi masjid. Kita ajak orang dengan kuliah. Tak. Kalau kita ada sedikit ilmu, kita sampaikan. Gitu. Tak boleh duduk saja rehat. Tak boleh. Mesti ada bahagian kita dalam berdakwah. Ada? Sebab tu saya suruh share tu. Sebab kita nak sebarkan kebaikan seluasnya mungkin. Bahagian ni ramai lagi tak tahu. Bukan semua tahu, ramai tak tahu. Tak? Ustaz, mungkin bukan fardu ain, Ustaz. Tak apalah. Dah lepas fardu ain, boleh belajar fardu yang bukan ain tu. Bertambah ilmu lagi lah. Comel lagi lah. Mulai orang Islam. Tak? Gitu. Nombor tiga, la tushtaratu ru'yah. Tapi boleh jadi ni fardu ain lah bagi orang yang nak sembahyang jemaah. Sebab terhenti padanya sah batas sembahyang jemaah tu. Tak. Tapi mungkinlah lebih asas daripada yang kita terang ni. Yang kita terang ni untuk talabatul ain secara umumnya. Tak secara khususnya. Tak. Tapi untuk orang awam mungkin lebih ringkas daripada ni lah yang berkait dengan berjemaah ni. Sebab masalah-masalah ni pun masalah rumit. Orang awam pun kalau dengar pun mungkin terlopor gitu je. Melainkan yang jenis cerdik, yang jenis bijak, aku mungkin faham. Yang ketiga, la tushtaratu ru'yah dakhil al-masjid. Tidak disyaratkan melihat dalam masjid. Apa? Kalau duduk dalam masjid, tidak disyaratkan kita melihat imam. Sebab tu saya bagi contoh tadi, sebelum tu lagi lah. Bahagian A, bahagian B. Tengah tu ada dinding. Dinding tu ada pintu. Pintu tu terkunci. Sah. Sah. Ustaz, makmum tidak melihat imam. Tidak ada masalah sebab dalam masjid. Yang mesti makmum melihat imam, luar masjid. Semayang di bilik A, bilik B. Di bilik, bukan masjid. Maka di samping, disyaratkan makmum boleh sampai pada imam, disyaratkan juga makmum melihat imam. Ataupun melihat orang yang melihat imam. Boleh. Tapi dalam masjid, kita tak syarat tengok imam. Yang penting kita tahu pergerakan imam. Dengan cara mendengar suara imam. Kemudian kita boleh murur sampai kepada imam. Yang keempat. La yadurru takhallulu syari'i bainal imami wal ma'mum wa kadzalika an-nahrul kabir wal bahru baina safinatain. Tidak ada masalah kalau diselangi antara imam dengan makmum tu satu jalan. Imam duduk sini, lepas tu ada jalan besar, makmum duduk belakang ni. Boleh sah. Ataupun imam duduk sini, lepas tu ada sungai besar, makmum duduk belakang. Mana imam duduk seberang tu, kita duduk seberang ni sah. Kalau cukup syarat-syarat yang lainlah. Ataupun bahru. Ada dua kapal.
Tak. Kapal A ada tu imam atau ada jemaah dia. Kapal B makmum kepada jemaah yang makmum kepada imam di kapal A. Sah. Walaupun diselangi oleh bahar, oleh apa, laut. Yang penting cukup syarat-syarat yang lain. Nombor lima, idza kana al-ma'mum fi al-'ulu wal-imam fi al-asfal aw al-aqsu ushtiratat ash-shurut al-madiyah li sihhat al-jama'ah al-mu'tamad. Kalau imam ni masalah di luar masjid ni. Kalau makmum duduk di atas luar masjid ni, syarat ni untuk mereka, untuk sembahyang di luar masjid. Imam duduk bahagian atas ataupun imam duduk baca semula. Makmum duduk di atas, imam di bawah. Ataupun sebaliknya, makmum di bawah, imam di atas. Maka nak sah, mesti cukup syarat-syarat yang tadi, syarat-syarat yang 6 tu, dan juga syarat-syarat tambahan, 3 syarat tambahan bagi solat di luar masjid. Boleh, 9 syarat lah. Wafiq, itu yang muktamad. Wafiq ni ada pandangan ni lemah, pandangan ni lemah. Imam Ibn Hajar sebut lemah. Wafiq ni ujushtaratu muhadhatu ahadihiman lil'akhar bihaithu idha masya al-asfal ila jihatil a'la ma fardhi i'tidal iqamati la asaba bi ra'si qadamay al-a'la. Naam. Dalam pandangan ini disebut, dalam satu pandangan lah, disyaratkan muhadzah. Muhadzah ni bertentangan antara satu dengan yang lain. Ini dua imam duduk bawah, makmum ke atas. Disyaratkan bertentangan antara imam dengan makmum. Bertentangan ni mana apa? Dua-dua tu duduk dalam satu kawasan, satu bangunan. Bukan satu seorang duduk bangunan lain, seorang duduk bangunan lain. Tak. Dua-dua tu duduk dalam satu kawasan, dalam satu bangunan. Boleh. Tu muhadzah, bertentangan. Sekira-kira apa bertentangan tu? Kalau salah seorang tu tak berjalan, maka apa? Maka kepala dia, kalau yang bawah tu berjalan tak, ataupun dia bangun, maka kepala dia akan kena dengan kaki orang atas. Mana dekat sangat lah. Tak boleh jauh, tak boleh tingkat 1 dan tingkat 10, tak boleh. Tingkat 1 dan tingkat 2 dan tingkat 2 dan tingkat 1 tu berdekat. Mana atak dia tu tak tinggi, atak tingkat 1 tu tak tinggi. Sekira-kira kalau orang di bawah berdiri, imam berdiri, tak, maka kepala je kena dengan kaki makmum, itu. Hadza fil ghairi masjid, ini syarat di tempat selain masjid lah. Wa amma fil masjid, ada pun syarat dalam masjid, tidak disyaratkan syarat ini mengikut dua-dua qawul. Faham tak? Nah, jadi syarat ni syarat yang lemah dan susah untuk dilaksanakan. Apa syarat dia? Imam dan makmum, seorang duduk atas, seorang duduk bawah. Syarat nasah mesti ada muhadzah. Muhadzah ni bertentangan. Ni imam, ni makmum. Sekira-kira kalau orang ni jatuh, nampak orang ni. Jadi mesti duduk dalam satu kawasan, satu bangunan. Sekira-kira kalau A ni jatuh, ni yang atas jatuh, dia akan kena yang ni. Tak, sekira-kira kalau yang bawah ni pula berdiri, kepala dia tu kena dengan kepala, dengan kaki orang yang di atas. Allahuakbar. Ini pandangan yang lemah. Pandangan yang lemah ini pula hanya disyaratkan bagi di luar masjid. Adapun dalam masjid tidak disyaratkan pandangan ini, tidak disyaratkan dengan syarat ini. Selesai kat situ insyaAllah. Nanti kita sambung lagi. A'dharu takhallufil ma'mumi anil imam. Keunduran-keunduran yang membolehkan makmum takhalluf, lambat daripada imam. Sehingga apa? 3 rukun panjang dan 2 rukun pendek. Jadi 5 rukun lah. Ada 9 gambaran yang akan dibincangkan satu per satu. Nanti kemudian kita akan bincang juga masalah-masalah yang berkait dengan bab jemaah. Nah, banyak. Zarul jemaah Jumaah pun banyak nanti insyaAllah. Cukup sekadar itu. Ada sebarang soalan? Nah. Tidak ada. Wallahu'alam, insyaAllah kita sambung balik. Tengoklah pukul berapa sekarang ni, pukul 9.30. Pukul 11 ke, pukul 12 ke, ikutlah. Petang ke insyaAllah, insyaAllah. Saya beritahu lah dekat Facebook kan, bila saya nak sambung. InsyaAllah subhanahu wa ta'ala wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barakatuh wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.